KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa anda sedang menonton Road to Success SPM 2020 bersama saya Mira Nazir dan hari ini Mira akan menemani anda yang berada di rumah selama satu jam untuk kita belajar dan juga buat ulang kaji bagi mata pelajaran Kesusasteraan Melayu khas untuk calon-calon SPM yang bakal menduduki kertas peperiksaan ini tidak lama lagi tapi seperti biasalah kita kena ingat untuk sentiasa patuhi kepada SOP yang telah ditetapkan memandangkan kita masih lagi belum menang dalam usaha melawan pandemik COVID-19 ini macam mana caranya ah ini penting terutama kepada calon SPM yang anda boleh kembali ke sekolah ingat untuk sentiasa pakai pelitup muka jaga jarak dengan kawan jangan dekat sangat dan yang paling penting sekali kerap dan sentiasalah cuci tangan anda menggunakan air ataupun sabun jika tiada tak mengapa, boleh sahaja guna hand sanitizer. Baik. Hmm, saya dah tak sabar nak ulang kaji mata pelajaran ni kan dengan cerita cikgu kita bukan biasa-biasa kerana beliau mempunyai pengalaman mengajar selama 18 tahun. Wow. Best tu tak sabar kan nak tahu. Okey baik kalau kita nak tahu siapakah gerangan beliau, ayo kita saksikan profil guru. itu dia cikgu kita, cikgu Harlina bersama dengan Mira di studio. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Sehat cikgu ya? Alhamdulillah sehat hari ini. Ah, ha, terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami di Road to Success pada petang ni. Okey cikgu sebelum kita mulakan kelas kita, saya sebenarnya ada satu pantun khas saya buat untuk cikgu. Ah. Ha. Silakan. Okey boleh cikgu ya saya bagi. Okey dengar ni. Tinggi-tinggi pohon cemara. Setinggi tiang istana putri. <laughs> Kejap cikgu. Uh, Assalamualaikum pembuka bicara. Selamat datang kepada saudari. Ah inilah saudarinya Cikgu Halina ya, dari SMK Rawang dalam, eh. Saya ya, saya daripada SMK Rawang. Terima kasih Cikgu. Pantun buat tadi sempat buat <laughs> Okey Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita, mungkin ada sedikit Cikgu boleh perkenalkan diri Cikgu ah uh, seperti Cikgu dah mengajar mata pelajaran ni berapa lama dan untuk petang ni kita punya latih tubi apa yang cikgu nak fokuskan hmm senangkan cikgu a uh, okey uh, saya dah mengajar kesusasteraan Melayu ini hmm. selama 18 tahun hmm. dan insyaAllah lah, pada petang ini kita akan sama-sama berkongsi uh, pengalaman dan pengetahuan uh, tentang uh, subjek kursus Melayu ini bersama dengan anak-anak uh, kita pada petang ini. Okey, oh. saya dimaklumkan juga bahawa mata pelajaran ke kesu kesusasteraan Melayu ni ya. uh, akan mereka ambil tidak lama lagi. Kertas ya, Cikgu ini ya, hari betul. lusa, Baik. Cikgu hari ya, Kamis? Betul hari Kamis ni. Wow, maksudnya petang ni betul-betul kena dengar, kena fokus kepada Cikgu Halina. Sebab cikgu nak orang kata bagi nota pantas tu betul-betul fresh dari ladang cikgu. Ah ha, betul tu. Jadi ha. ha, semua orang kena dengar lah. Okey ha. baik. Okey cikgu itu sedikit dari cikgu. Ah, ha, kita pun tak sabar nak mulakan kelas kita tapi seperti biasa kita kena amalkan SOP walaupun kita berada di dalam studio kan cikgu. Okey seperti yang kita dah buat sekarang kita pakai pelitup muka. Ah, ha, bila kita nak buka pelitup muka kita kena lah sanitize tangan kita. Okey silakan cikgu jom. Okey. Silakan cikgu. Okey, bila cikgu dah sanitize, saya pula. Bila kita dah sanitize tangan kita, barulah kita boleh buka pelitup muka dan simpankan ia di dalam sampul pelitup muka. Okey. Itu cikgu punya sampul ya. Okey. Baik. Ha, nampaklah cikgu hari ini kita manis orangnya cikgu. Okey, okay. okay. sini cikgu. <laughs> Baik Cikgu, tadi Cikgu ada katalah untuk uh, petang ni Cikgu nak fokus apa orang kata yang mungkin bakal keluar uh, dalam kertas SPM. Uh, saya tanya juga kepada Cikgu, untuk subjek ini berapakah kertas SPM yang mereka akan duduki? Sebenarnya uh, untuk subjek kesusasteraan Melayu ni kita cuma ada satu a uh, kertas sahaja Mira. Oh satu kertas. Uh, satu kertas saja. Berapa masa nak menjawab kertas tu? Ah uh, pelajar-pelajar diperuntukkan selama uh -huh. uh, 2 jam 30 minit. Oh 2 jam 30 yeah, minit. Ya betul. Kerana dia terbahagi kepada beberapa struktur ke cikgu? Uh, Agak lama 2 jam 30 uh, yeah, minit Dua jam 2 uh jam -huh. uh, 30 minit itu terdiri daripada uh, bahagian uh, struktur dan uh -huh. juga uh, a uh -huh. Baik. Oh ada juga AC. Uh, ada AC juga. Ah uh, okey. Cikgu akan bagi tips ataupun poin poin yang penting bagaimana nak dapatkan markah yang terbaik dalam esei ini kan cikgu. Ah insya-Allah kita sama-sama kongsi ya. uh, apa maklumat nanti. Okey cikgu sebelum kita mulakan a uh, mungkin cikgu ada sedikitlah nak tease mereka di rumah hmm. uh, bagaimanakah teknik ataupun tips yang terbaik untuk kita faham ataupun untuk kita peroleh markah yang tinggi dalam mata pelajaran ini? Silakan cikgu. Okey yang pertama kita mestilah kuasai uh, tiga hmm. buku teks uh, yang ...telah ditetapkan oleh pihak KPM. Uh -huh. ha, nanti saya akan tunjukkan ha, tiga buku teks tu. Mereka kena baca dan juga kena uh, menghayati dan menganalisis... Uh, ...ketiga-tiga teks yang telah ditetapkan. Okay. InsyaAllah kalau uh, mereka uh, menggunakan sepenuhnya uh -huh. buku tersebut... Uh -huh. ...mereka boleh menjawab dengan cemerlang. Uh, itu pandangan Cikgu. Cikgu kata kalau mereka betul-betul fokus dan gunakan ketiga-tiga buku teks tu, ...insyaAllah boleh menjawab yeah. dengan cemerlang apa A eh, plus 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 ah. insyaallah insyaallah hmm. itu pandangan cikgu Halina apa kata kalau kita dengar pula pandangan murid-murid tentang mata pelajaran kesusasteraan Melayu ini silakan DD TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Nur Elisa Sofia binti Rasli. Saya suka belajar subjek kesusasteraan Melayu kerana bagi saya ia merupakan salah satu subjek yang menghiburkan. Selain belajar aspek-aspek sastra, kami juga belajar untuk menyampaikan puisi seperti bersajak, bersyair dan berpantun. Banyak unsur pengajaran yang kami kaji dan ini tentulah dapat menjadikan seorang remaja yang positif dan yakin apabila berhadapan dengan khalayak ramai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Edina Sayyara binti Ahmad Adavi. Bagi saya, kesusasteraan Melayu merupakan subjek elektif yang sangat memberi manfaat pada saya. Selain dari mengetahui dan mendalami karya sastra, saya juga mampu mengasah bakat saya dalam bidang penulisan. Saya suka menulis dan uh, impian saya pada suatu hari nanti saya mampu uh, menulis karya yang kreatif dan menghasilkan buku saya sendiri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Muhammad Rahim bin Termizi dari Sekolah SMK Rawang. Kesejahteraan Melayu merupakan subjek yang saya sangat gemari. Dengan mempelajari subjek ini, membuatkan saya jatuh cinta pada bidang penulisan dan juga kekaryaan. Dengan ini saya juga dapat mengenali tokoh-tokoh tanah air iaitu Dr. Anwar Ridwan. Beliau merupakan seorang sastrawan negara. Kesastraan Melayu juga membolehkan saya skor markah kerana setelah dua tahun mempelajari subjek ini, guru-guru juga telah mencurahkan ilmu, membimbing dan juga mengajar untuk menguasai aspek sastra yang merupakan intipati bagi subjek ini. Dengan ini, saya mempunyai 100% keyakinan untuk lulus dengan cemerlang dalam subjek ini. Saya juga berharap rakan-rakan seperjuangan saya yang lain lulus dengan cemerlang. Sekian dari saya Muhammad Rahimi bin Tarmizi. TV KPM Baik, itu antara pendapat ataupun pandangan daripada calon-calon SPM kita mengenai subjek kesusasteraan Melayu yang akan kita sama-sama buat latih tubi pada petang ini. Pada pandangan saya, saya pun sebenarnya sangat gemar kepada mata pelajaran ini kerana hmm. boleh menambahkan ilmu dan juga tentang kepentingan sastra terhadap diri kita. Hmm. Baik, apa kata kalau kita berhenti berhajat seketika, kita kembali selepas ini hanya di Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2020. Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Harlina dari SMK Rawang. Baik, untuk saya ini, bukan kita hanya berdua saja di studio hari ini, Cikgu. Cikgu bawakan khas anak-anak murid Cikgu dari SMK ya. Rawang juga, kan? Ya, betul. Ha, di manakah mereka? Wah, ini dia. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Salam. Hai. Salam. Hai. Hai. Okey. Kepada yang mute mic tu boleh unmute supaya kita dengar suaranya. Ah, mana-mana semua lengkap ber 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 berpakaian sekolah. Ha. <laughs> Okey. Di sini kita ada Putri Ardini. Mungkin masing-masing boleh perkenalkan diri dahulu. Salam sejahtera. Saya Puteri Adini Wafa binti Azrul Hisham daripada SMK Rawang. Mm -hmm. Salam sejahtera. Saya Nur Emilia Balkis binti Muhammad Zamri dari sekolah SMK Rawang. Baik. Seterusnya. Salam sejahtera. Saya Nurul Afrika Yusra binti Chara Zaman dari SMK Rawang. Salam sejahtera. Ah, saya Nurul sama. binti Ishak. saya daripada SMK Rawang. Okey. Teruskan Fikri. Salam sejahtera saya Muhammad Fikri Hazwan daripada SMK Rawang. Salam sejahtera saya Nur Afika binti Zainani juga daripada SMK Rawang. Baik, ada dua Afika dalam kelas kita hari ini, cikgu. Uh, ya betul. Uh, tapi bukan kembar ya? Ah uh, bukan kembar. Bukan. Okey, uh, uh. cikgu ini merupakan anak-anak murid cikgu daripada yeah, SMK Rawang ya. Yeah. Uh. Okey, baik. Ah, dah ada anak muridnya. Cikgu uh -huh. pun nampak dah bersedia. Mereka yeah. pun dah bersedia. Uh -huh. ah, jadi cikgu mungkin boleh mulakan kelas cikgu. Silakan okay. cikgu. Okay, terima kasih Mira. Uh, sebelum kita memulakan sesi perkongsian kita uh, uh -huh. pada petang ini, uh, cikgu uh, ada pelajar yang nak uh, berkongsi uh, menyampaikan bahawa uh, sebuah uh, puisi. Wah, ya ke? Ah, Okey. Okey, uh, jadi siapakah yang uh, dah bersedia tu nak menyampaikan puisi? Ha, ah, siapa yang nak menyanyikan puisi untuk kita petang ni? Siapakah gerangannya? Wah, ah, Afika Yusra. Okey. Okey, kita dengar a uh, Afika Yusra menyampaikan sebuah puisi. Silakan Afika. buatlah Biar memberi guna, kamu yang mati jasa tak ana, asalkan buahnya elok sempurna. Banyakkan hikmat besar dan seni, serahkan kepada Tuhan Orabani. Sayang kekal berfaedah murni Kedua pagi insani wah sedapnya suara afika terima kasih afika ini antara puisi ya uh -huh. oh, apa mira pernah berpuisi sebelum ni saya cikgu berpuisi, saya rasa saya berpuisi tak jadi puisi cikgu. <laughs> Lari orang dengar. Uh, ya, puisi yang disampaikan oleh uh, Afika Yusra tadi uh, uh. ialah uh, sebuah syair sebenarnya. Uh -huh. eh, puisi tradisional uh, syair. Okey, uh, bagi saya pelajar-pelajar sastra -pelajar, uh, sastera ni eh sebenarnya uh, mereka uh, sangat bertuah eh kerana mereka diberikan pendedahan mm -hmm. untuk menyampaikan, uh, menghayati eh uh, puisi tradisional. Sebab sekarang ni uh, di luar sana terlalu banyak uh, cabaran eh dan yeah. ramai dah dalam golongan uh, anak muda kita yang mm -hmm. dah semakin melupakan puisi tradisional ini. Jadi hmm. mereka ini sebenarnya ialah kumpulan anak-anak uh, uh, yang sangat hebat kerana mereka dah boleh bersyair. Wow, betul tu. Kan Cikgu, kadang-kadang kita bukan apa, kita terlupa tentang yeah. warisan bangsa kita. Kita ada pelbagai, kita ada syair, puisi, hmm. sajak kan? Banyak yeah. lagi. Dan untuk hari ini, Cikgu, yeah. ada ke dalam silibus kesusasteraan Melayu ni hmm. puisi? Aja. Ada. Ada. Ah. Okey. Ah. Eh. Silakan cikgu. Okey, jadi hmm. kita teruskan perkongsian kita pada petang ini ya dengan uh, bersama-sama uh, sebab peperiksaan mereka ni tinggal dua hari saja lagi eh pada hari Kamis uh, Khamis ini hmm. dan bagi sebahagian pelajar uh, pada Khamis ini merupakan kertas terakhir mereka lah. eh okay. Aa, selepas tu tamatlah penantian eh daripada tahun lepas eh sampai ke tahun ini eh uh. Uh, tamatlah penantian uh, untuk SPM ini tarik nafas lagelah boleh tarik nafas lega. tapi belum belum lagi sekarang mm -hmm. eh sebab apa hari ini kita nak sama-sama membuat ulang kaji okay? cara untuk kita menjawab soalan dengan lebih tepat okay. eh dengan lebih cemerlang okay? bila kita mulakan eh anak-anak semua ready okey Okey, semua okey. Siap. Okey, tadi syair right. yang dibacakan oleh a Afika Yusrah lah mm -hmm. eh. Okey, syair berbuat jasa. Okey. Sebelum kita memecut dengan lebih laju lagi eh tentang uh, subjek kesusasteraan Melayu ini, okey, uh, saya nak kongsi bersama-sama eh tentang tiga buah buku teks yang dikaji uh, ya oleh pelajar-pelajar sastra Melayu. Eh, seluruh Malaysia eh. Jadi tiga buah buku teks inilah yang menjadi uh, sumber rujukan utama untuk anak-anak uh, murid menjawab soalan peperiksaan pada hari Khamis ini. Okey. Apakah tiga buah buku tersebut? Okey, yang pertama a uh, Antologi Kubentang Sehelai Peta eh. Okey, dalam buku antologi ini terkandung puisi uh, puisi uh, moden uh, cerpen dan juga drama eh. Okey. Buku yang ketiga ialah antologi nilai insan. Okay. Dalam buku nilai insan ini mengandungi puisi tradisional dan juga prosa tradisional. Okay. Dan yang ketiga ialah novel iaitu novel naratif Ogon Shoto. Okey Mira sebenarnya anak-anak sastra kita ini merupakan kumpulan yang sangat-sangat hebat. Sangat-sangat mm -hmm. bertuah. Kenapa? sebab um, sepanjang mereka mengkaji teks-teks ini eh, mereka mengenali tokoh-tokoh uh, sastrawan negara eh. okey antara yang menyumbang uh, karya dalam tiga-tiga teks ini macam naratif Ogon Syoto ini ditulis oleh sastrawan negara kita iaitu uh, Datuk Dr Anwar Ridwan eh. selain daripada Datuk Dr Anwar Ridwan ada juga Datuk Dr Syahnuan Ahmad eh. Hmm. Uh, Kemala eh, dan ramai lagi sebenarnya. Eh. Mm. Jadi mereka ini sebenarnya sangat-sangat betulahlah eh, sebab boleh membaca, menghayati, menganalisis eh, karya sastra yang dihasilkan oleh penulis-penulis hebat tanah air. Betul. Eh. Okey. Ini tiga-tiga teks ini mereka kaji selama dua tahun. Eh, dari tingkatan empat hinggalah ke tingkatan lima. Mm. Ha, ah, maksudnya mm. mereka dah hadam dah. Eh, tiga-tiga teks ini. Eh. Mm. Okey. Tapi selain daripada mengkaji tentang, uh, membaca tentang teks-teks tadi, yang utama, yang paling penting sebenarnya, mereka perlulah menguasai aspek sastra. Eh? Okay. Aspek sastra ini sangat penting kerana inilah intipati kepada soalan-soalan dalam uh, peperiksaan nanti. Eh? Hmm. Jadi mereka kena kuasai setiap aspek sastra uh, yang terdapat dalam karya-karya yang ter, apa, ditulis oleh penulis-penulis tadi. ya. Okey. Uh, boleh tak cikgu tanya Siapa agaknya yang boleh beri contoh Apa agaknya aspek sastra ni okay, Siapa Siapa yang, yang jawab Angkat tangan Okey Mohd Fikri Okey Fikri Silakan, Silakan Fikri, Fikri. Uh, Antara contoh aspek sastra ialah Tema okay. Persoalan uh -huh. Perwatakan uh -huh. Nilai Dan juga teknik plot Okey, bagus Fikri. Wow. Sangat sangat tepat eh. Ha. Jadi, inilah eh, itu antara yang disebut oleh Fikri tadi itulah antara aspek sasra. Tapi sebenarnya ada lagi eh. Hmm. Apa lagi aspek sasra yang perlu dikuasai oleh murid-murid ini? Okey. Uh, ini antara yang lainlah. Eh. Tak mengapa persoalan tadi dah disebutkan oleh Fikri, hmm. okay? Lepas tu kita ada perwatakan, kita ada nilai, kita ada pengajaran, eh latar tempat, masa dan masyarakat. Okey gaya bahasa sudut pandangan nada plot dan teknik plot serta bentuk puisi. Hmm. Jadi kalau kita nak mengkaji, kita nak menjawab soalan dengan cemerlang, seluruh aspek ini mestilah pelajar-pelajar kuasai. Cikgu percayalah sebenarnya istilah-istilah ini bukan satu istilah yang asing untuk anak-anak sastra kita. Ini semua dah jadi mainan di bibir mereka sebenarnya. Hmm. Eh? Tengoklah tadi Fikri jawab pun Aa, betul semua. Ya, betul. Ha -ha. Dan sebenarnya a uh, bukan saja anak-anak di talian, saya rasa anak-anak di luar sana pun eh istilah-istilah uh, ini merupakan merupakan istilah yang sangat uh, dekat dengan dengan mereka. Eh. Hmm. Okey. Okay, cikgu nak sentuh sedikit lah, eh, tentang format kesusateraan Melayu. Tadi kita dah sebut juga, eh, Mira dah ada tanya dengan, dengan cikgu. Okay, tapi cikgu nak uh, sentuh sedikit lagi. Okay. Masa yang diperuntukkan 2 jam 30 minit. Dalam kertas ini ada dua bahagian. Iaitu bahagian pertama ialah bahagian uh, soalan struktur eh ya membawa 40 markah di dalamnya ada 10 soalan eh 10 hmm. soalan struktur yang membawa 40 markah okey manakala bahagian yang kedua pula ialah soalan AC, 60 markah eh okey jadi ini ialah bentuk soalan yang perlu uh, ada dalam minda kita sebaik saja kita nak masuk ke dalam dewan peperiksaan kita tahu inilah yang perlu kita uh, jawab nanti Eh. okey Okey. Walaupun uh, kita dah buat persediaan kan eh dah buat persiapan sekian lama eh, tapi cikgu nak ingatkan sekali lagi pada anak-anak eh, di dalam talian dan juga di luar sana. Okey, uh, pengurusan masa ini sangat-sangat penting. Eh. Kita perlu mengurus masa kita dengan bijak. Sebab kalau kita salah mengatur masa ini, kemungkinan eh, kita tak dapat menjawab dengan sempurna. Eh. Dan mungkin berlaku penyesalan eh, sebab tak dapat menulis jawapan uh, sebagaimana yang kita nak eh jadi kita kena bijak mengatur masa kita iaitu masa perbincangan 2 jam 30 minit eh kita rasa macam eh, panjang masa ni eh tapi sebenarnya eh 2 jam 30 minit ini termasuklah kita membaca soalan eh kita baca soalan kita kena menganalisis soalan eh yang kedua menganalisis soalan. Yang ketiga, kita menulis jawapan. Dan yang keempat, kita menyemak jawapan. Semua ini perlu kita lakukan dalam tempoh masa 2 jam 30 minit ini. Sebab tu bagi bagi saya, Kamira, masa ini sebenarnya taklah terlalu panjang. Mm -hmm. Okey, cadangan saya, eh, cadangan cikgu, uh, untuk bahagian satu, kamu peruntukkan satu jam. Eh, kamu peruntukkan masa satu jam. Manakala untuk uh, bahagian dua pula, kamu peruntukkan masa satu jam tiga puluh minit eh okey tapi cikgu percaya mungkin anak-anak di luar sana guru-guru mata pelajaran aa, sastra masing-masing dah pun membimbing untuk menjawab aa, mengikut masa yang dah tetapkan kalau dah terbiasa dengan kaedah itu teruskan ha, ini hanya sebagai satu cadangan saja yang penting 2 jam 30 minit itu perlu kita manfaatkan sepenuhnya eh hmm. tak ada masalah untuk kita aa, berangan ke apatah lagi nak tidur eh tak cukup masa tu eh 2 jam 30 minit itu memang khas untuk kita menulis jawapan eh. Baik. Okey. Ah, jadi cikgu rasa kita teruskan kita punya perkongsian kita pada petang ini eh untuk kita buat latih tubi as eh, soalan-soalan bentuk uh, SPM yang sebenar. Jadi inilah antara soalan yang akan kamu temui eh dalam peperiksaan eh okey bentuk soalan dah bukankah soalan ini yang akan keluar eh ah hmm. uh, tapi cara uh, so, bentuk soalan dan cara menjawabnya nanti kita boleh uh, gunakan kaedah yang uh, kita sama-sama bincangkan pada petang ini eh. okey ini ialah soalan struktur eh bahagian soalan struktur ya genre puisi tradisional eh okey diberikan pada kamu dua jenis puisi ya, iaitu puisi A dan puisi B. Eh, puisi A dan puisi B. Okey, puisi A orang malas jatuh sengsara, orang rajin banyak saudara. Banyak si barang siapa mungkir janji, namanya tentu menjadi keji. Kalau diri kena angkara, terutlah turutlah susah sanak saudara. Okey, puisi B. Tersebutlah pula suatu perkataan raja Malabari empunya kerajaan. Sehari-hari bersuka-sukaan rakyatnya banyak tiada terkian. Ha? Okey. Uh, puisi A ni apa? Puisi B ni apa? Eh? A jenis puisi ini siapa gaknya yang boleh bantu cikgu untuk beri jelas uh, jelaskan apa gaknya puisi okey siapa nak jawab saya okey saya akan Puisi itu guru integer cikgu puisi b pula syaem ah tepat Wah, sekali ya seperti yang ya. saya bagi tahu tadi lah benda ni semua eh tajuk-tajuk ini semua hmm. dah dalam minda mereka siapa pas amira hmm. maksudnya ni dah bersedia dah nak men nak menduduki peperiksaan ah, hari kamis ni ya e plus semua eh. ni cikgu A plus ah, ni ah, insyaallah ya. memang boleh A plus ni eh. ya Okey. tadi itu puisi dia kemudian kita tengok soalan dia ya. okay, soalannya nyatakan Dua perbandingan bentuk yang terdapat dalam petikan puisi ini. Empat markah. Hmm. Dalam soalan struktur ini, ya, setiap soalan dia membawa empat markah. Jadi, sepuluh soalan ada empat puluh markah. Lah. Setiap soalan memang peruntukannya ialah empat. Eh. Okey. Kamu tengok ya cikgu dah warnakan ah, ah, kehendak soalan. Iaitu hmm. dua perbandingan bentuk. Eh. Tapi dalam peperiksaan nanti tak adalah warna ini. Hmm. Ya. Cikgu warnakan merah ini supaya kamu nampak dengan jelas okey apa agaknya yang uh, ditanya oleh uh, dalam soalan ini ya yang dikehendaki oleh soalan kita kena menganalisis dulu eh kehendak soalan ini ya okey hmm dua bentuk perbandingan bentuk au oh, tadi amira dah bagi puisi kan cuba hmm. amira berikan dia punya jawapan amira amira dah ada jawapan dah apa jawapannya, amira cikgu okey Okey, jawapan saya puisi A mempunyai tiga rangkap dan mempunyai dua baris serangkap. Okey. Puisi B pula mempunyai dua rangkap dari mak akhir A, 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 A. Okey, wow. ini jawapan yang diberikan oleh uh, Amira. Amira mm -hmm. kata puisi A mempunyai tiga rangkap dan mempunyai dua baris serangkap. Mm -hmm. Betul Amira kan? Okey, kemudian... Puisi B pula mempunyai dua rangkap dari mak akhir A, A, A. Ya? Okey, Amira. Jawapan ini sebenarnya eh, tidak tepat. Okey, mm -hmm. Kenapa jawapan ini tidak tepat? Eh? Kerana jawapan yang Amira beri ini, dia tidak membandingkan. Sedangkan soalan tadi, dia minta dua bent perbandingan bentuk. Eh? Jadi, uh, tidak membandingkan sebaliknya hanya menyenarai. Eh, dia senara senaraikanlah puisi A apa, puisi B apa. Jadi dia sebenarnya tak menjawab soalan. Okay. Eh, Tak menjawab kehendak soalan hmm. tadi. Jadi dah berlaku kesilapan lah. Eh, kita jangan ulangi kesilapan ini. Jangan buatlah kesilapan sebegini. Okay, cikgu nak tunjuk uh, jawapan yang tepat yang membolehkan kita dapat markah yang uh, penuh lah. Eh? Okay, dua perbandingan bentuk. Puisi A mempunyai dua baris serangkap. Hmm. Manakala puisi B mempunyai empat baris serangkap. serangkap. Okay. Kamu tengok, tengok eh dia buat perbandingan langsung. Hmm. Okey puisi A apa puisi B apa, apa. eh. Okey okay, itu satu uh, perbandingan. Perbandingan yang kedua sebab dia minta dua kan. Okey rima akhir puisi A ialah AA. Manakala rima akhir puisi B A A A A. A. Ha, eh. dari segi rima dia, dia bandingkan uh, apa ni perbezaanlah antara dua puisi ini eh. Hmm. Okey. Cara ini betul kerana apa yang dinyatakan itu tepat dari segi bentuk dan ada perbandingan langsung. Ah ini yang penting ni sebab kena ada perbandingan langsung, langsung. ini eh. Caranya nak menunjukkan kita buat perbandingan langsung ialah jawapan calon mesti membuat perbandingan secara langsung dengan menggunakan kata mana kala kata hubung mana kala kalau nak gunakan tetapi pun boleh juga eh inilah mana kala kan eh jadi membuat perbandingan secara langsung eh okey okay, amira jelas eh dan juga anak-anak di uh, di luar sana cikgu harap jelas apa yang uh, cikgu terangkan tadi. Cikgu, ya? cikgu. Ya. Itu Amira punya jawapan. Aha. Kalau Syamira pula Aha. nak bertanya, okay. bertanya. macam mana cikgu, pula Syamira? bolehkah kalau kita nak buat perbandingan tu menggunakan uh, table ataupun jadual? Ah, tak perlu, Mira. Eh, hmm. tak perlu. Kita buat begini. Ini cara yang uh, tepat untuk kita nak menulis jawapan perbandingan bentuk ini. Tak perlu okay. nak buat uh, table ataupun jadual. jadual. eh. Okay, cara beginilah yang yang sewajarnya lah eh hmm. uh, murid-murid uh, buat eh okey kita teruskan pada latih tubi seterusnya okey yang ini pula ialah soalan struktur eh soalan struktur soalan struktur ini iaitu genre prosa tradisional tadi puisi tradisional sekarang prosa tradisional eh hmm. okey dalam teks pelajar-pelajar sastra ini mereka mengkaji tiga prosa tradisional iaitu sastra epik sastra panji dan juga sastra hikayat eh Okey, uh, diberikan satu petikan pada kamu dalam soalan struktur ni, eh, kamu memang akan diberikan dengan petikan satu hingga sepuluh memang ada petikan yang diberikan. Contohnya macam ni lah, eh, ada petikan. Okey, kemudian uh, kita kena baca uh, setiap perkataan baris demi baris, rangkap demi rangkap. Jangan tinggal satu pun. Jangan lompat-lompat. Eh. Mesti baca keseluruhannya. Eh. Okey. Aa, kita baca dengan lajulah. Baiklah tuanku, Wirawan ini pun berjalanlah mencari burung serindit itu. Sambil berjalan itu, ia berkata di dalam hatinya ke manakah gerangan perginya burung tadi. Jika ia terbang masuk ke kubah itu, bagaimanakah tipu daya ke supaya aku dibenarkan masuk ke situ. Okey, boleh anak-anak baca nanti ya, seterusnya. Okey, kita tengok soalan dia. Berdasarkan petikan di sebelah, nyatakan dua teknik plot berserta contoh. Okey, dua teknik plot berserta contoh. Okey, cikgu nak bagi panduan dulu macam mana nak jawab soalan ini. Okey, yang pertama, murid-murid mesti tahu jenis-jenis teknik plot. Okey, jenis-jenis teknik plot ini antaranya ialah pemerian, monolog dalaman, imbas kembali, imbas muka, dialog suspen. istilah ini juga pun sangat mesra dengan murid-murid sasra ni, ya. Okey, lepas tu mesti beri sekurang-kurangnya dua teknik sebab apa? Dua teknik inilah yang ditanya tadi kan dalam soalan diminta dua teknik itu yang kita kena analisis soalan tadi, eh? dua teknik dan juga yang ketiga kamu perlu salin contoh yang lengkap eh? dalam petikan tak susah sebab apa uh, contoh ini ada dalam petikan kita hanya perlu salin saja dan yang penting sebenarnya kita perlu uh, pilih contoh yang betul lah eh salin jawapan contoh itu yang yang tepat ya eh? Okey. Okey ini contoh jawapan cemerlang. eh okey boleh tak cikgu nak minta siapa siapa tak jawab Afrika, lagi tadi ha afikas siapa yang belum jawab hey afikas saya ni okey cuba baca jawapan kamu okey jawapan saya dua teknik plot yang terdapat dalam petikan berserta contoh mm -hmm. ialah teknik plot dialog contohnya baiklah tuanku seterusnya teknik plot monolog dalaman contohnya sambil berjalan ikut ia berkata di dalam hatinya kemanakah gerangan perginya burung tadi a uh, okey itu jawapan afika tepat sekali ya dia ada satu contoh dia ada satu isi dan juga satu contoh eh okay. okay. uh, afika kenapa kamu rasa uh, macam mana kita nak nak tentukan bahawa teknik plot monolog dalaman tu kita nak pilih um, contoh kita nak pilih contoh tu kita nak tulis bagaimana cara dia uh, apa kata kunci dia, dia. Uh. contoh monolog dalaman tu uh, ia ada perkataan uh, ...berkata di dalam hatinya yang membawa maksud kepada teknik plot monolog dalam Ah tepat sekali sebab itu eh anak-anak semua murid-murid semua perlu kuasai aspek sastra tadi bila kita dapat hmm. menguasai aspek sastra tadi cikgu percaya sebenarnya kamu memang boleh uh, memilih jawapan yang tepat eh. contoh jawapan pun kita boleh tulis dengan tepat seperti mana yang disampaikan oleh uh, apa tadi apa Afika tadi ya mm -hmm. Okey, Elakkan jawapan yang sebegini. Eh? Jangan gunakan jawapan ini. Okay? Elakkan iaitu teknik plot dialog. Lepas tu teknik plot monolog dalaman. Contohnya sambil berjalan itu ia berkata di dalam hatinya. Okay, Afika, Afika Zalani tadi. Eh? Okay, kenapa kamu rasa jawapan ini tak tepat Afika? um sebab pada jawapan tu untuk teknik plot dialog dia tak sertakan contoh sedangkan pada soalan dia minta contoh okey betul Dan bagus hebat teknik plot monolog dalam main tu dia dia salin um, contoh tapi contohnya separuh Ayuh. tak lengkap Ah tepat sekali. Kamu nampak kan? Pelajar murid ini jawapan dia letak dot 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 begini eh. Sebab apa? Dia kata dengan harap malahlah nak tulis panjang-panjang kan? Eh, dia harap uh, cikgu boleh baca sendiri dalam petikan itu. Okey, tak boleh anak-anak eh. Tak boleh kita buat begini eh. Sebab kalau kamu buat begini, kamu tak akan dapat markah penuh. Okey, ha. itu dia. Macam cikgu kata nak tulis, tulis penuh-penuh, jangan sikit-sikit. Hmm. Kalau tulis sikit-sikit, makan pun sikit-sikitlah. Tak dapatlah makan penuh-penuh. Ya. Okey, cikgu, kita berhenti berhenti seketika. Biarkan mereka minum air sekejap di rumah. Kita kembali selepas ini hanya di Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik kembali kita di dalam road to success SPM 2020 dengan mata pelajaran kesusasteraan Melayu. Cikgu tadi sebelum kita berhenti rehat, cikgu ada terangkan tentang uh, kesalahan ataupun jawapan-jawapan yang boleh menyebabkan kekurangan markah bagi murid-murid ya, kan. Okey, seterusnya cikgu untuk yang ini ada puisi pula tu. Hmm. Okey, kita terus uh, memecut lagi. Okey, eh? okay, ini uh, soalan struktur iaitu puisi moden pula iaitu hmm. sajak eh. Okey, uh, soalannya nyatakan okey, satu itu persoalan berserta contoh dalam petikan puisi di sebelah. Ah uh, inilah uh, petikan puisi ini ya. Eh. Okey, uh, di atas rakit itu ku kayuh kenanganku, mudik ke hulu zaman kecil yang ku habiskan di lumpur sawah yang menyabarkanku di mata pancing eh dan seterusnya lah. Eh anak-anak boleh baca seterusnya. Okey, eh ini ialah soalan a uh, sajak. Okey, kita tengok apa panduan kita nak menjawab soalan ini eh. Okey, yang pertama anak-anak eh kena jawab eh berikan satu persoalan eh berikan satu persoalan berdasarkan uh, puisi ini okey kemudian paduan yang kedua kita berikan contoh sebab apa soalan kata beri satu persoalan dan juga contoh. Maksudnya mesti ada fakta dan mesti ada contoh dia. Ah barulah kita boleh dapat markah yang penuh, okey. Dan yang ini sangat penting sebab apa? Persoalan mesti ditulis dalam bentuk pernyataan, eh. Okey, apa yang dimasukkan dengan pernyataan, sekejap lagi cikgu akan tunjukkan, ya. Eh? Okey. Okey, eh. ini cikgu nak tunjukkan beberapa kesilapan yang dibuat oleh murid-murid uh, kita lah eh. Jadi kita tak naklah kesilapan yang sama kita ulang eh. Okey. Jawapan ini sebenarnya kurang tepat. Okey, persoalan dalam petikan puisi ialah ketabahan. Contohnya di atas rakit ini ku rempuh kesulitan eh. Uh, contoh tu diambil daripada petikan lah eh. Okey, kenapa? Jawapan ini tidak tepat. Okey, sebab apa? Persoalan ini apa perlu ditulis dalam bentuk pernyataan. Tadi cikgu dah sebut kan mesti ditulis dalam bentuk pernyataan eh. Tapi jawapan ini dia tak tulis dalam bentuk pernyataan. Dia hanya tulis ketabahan saja. Mm -hmm. Okey. Eh contoh dah betul tapi sebab uh, cara nak menulis uh, fakta itu salah maka tak dapat markah. Okey. Cikgu tunjuk satu lagi kesilapan yang dibuat oleh yang biasalah eh murid-murid buat iaitu jawapan dia persoalan tentang kegigihan dalam menuntut ilmu ke. Okay. Yang ini isi dah betul, fakta dah betul, tapi sayangnya dia tak beri contoh. contoh. Eh hmm. tak ada contoh. Yang ini masih dapat markah tapi tak dapat markah untuk contoh. Kurang jugalah markahnya rugi. Hmm. Kalau yang pertama tidak tepat tadi langsung kosong markah, yang uh, kurang tep yang kurang tepat ni dapat markah juga tapi tak penuh. Mm -hmm. okay? Alright. Berdasarkan penerangan cikgu tadi ni, cikgu rasa ada anak-anak kita yang boleh jawab katnya apa berikan jawapan yang cemerlang. Siapa nak cuba? Saya, cikgu. Ah, okey, Puteri. Bersemangat Puteri Petang ni. Celikan Puteri. Okay. Persoalan dalam peti, persoalan dalam petikan puisi di atas ialah mm -hmm. persoalan tentang ketabahan dalam menghadapi cabaran hidup. Contohnya di atas raket ini kurempuh kesulitan. Okey, itu mm. jawapan daripada putri. Ini jawapan cemerlang ni. Mm -hmm. Eh, okey. Ya ini yang cikgu maksudkan sebagai kita kena buat dalam bentuk pernyataan iaitu ketabahan dalam menghadapi cabaran hidup. hidup eh kita tak boleh tulis ketabahan saja eh kena ada sedikit penerangan okey contohnya dah betul eh okey satu lagi contoh yang cikgu boleh berikan eh yang ada dalam petikan dalam soalan tadi persoalan tentang kegigihan dalam menuntut ilmu pun ada juga dalam dalam uh, petikan uh, sajak tadi eh kegigihan dalam menuntut ilmu. Mm -hmm. eh, ini bentuk penyataan juga. Okey, contohnya menajamkan kalam dan berkaki ayam menyusur denai basah ke sekolah. Jadi nampak kan contoh dengan persoalan tadi dia ada kaitan. Eh? Dia memberi gambaranlah kegigihan. Ha, okey, jadi anak-anak ini cara untuk kita menjawab soalan persoalan. Ha, eh kena kena praktis ni eh, ada masa lagi walaupun dua hari lagi ni kan masih ada masa untuk kita mantapkan lagi jawapan kita eh okey kita pecut lagi untuk soalan yang keempat. Yang ini ialah genre cerpen. Okey, genre hmm. cerpen. Okey. Ini petikan yang diberikan pada kamu, eh petikan yang akan pelajar-pelajar terima. Ah okey, lepas kita kena bacalah seperti yang cikgu pesan tadi, baca perkataan demi perkataan. Uh, baris demi baris eh dengan lengkap jangan lompat-lompat. Kadang-kadang kita kesuntukkan masa kan. Mm -hmm. Kita baca cepat-cepat eh. Kalau sebab tu kita kena urus masa dengan bijak eh. Okey. Soalannya berikan dua latar masyarakat dan contoh yang terdapat dalam petikan. Nah, petikan inilah eh. Mm -hmm. Jadi cikgu nak beri panduan macam mana kita nak jawab soalan ini. Okey. Yang pertama Jawapan mesti berdasarkan petikan sahaja. Jawapan mesti berdasarkan petikan yang diberi. Pelajar-pelajar ni dia dah biasa baca teks tu. Jadi mereka dah tahu keseluruhan cerita. Okay. Tapi ingat untuk soalan struktur kita perlu jawab yang diberikan sahaja. Di luar daripada petikan ini itu bukan jawapannya. Okey. Panduan yang kedua, contoh latar masyarakat mesti lebih daripada seorang. Merujuk lebih daripada seorang. Eh? Lepas tu mesti ada isi dan fakta. Ada fakta, ada contoh. Eh? Semua soalan mesti ada fakta, mesti ada contoh. Kemudian, so, contoh ini kita boleh ambil saja daripada petikan yang Diberikan ini eh tak perlu nak susah-susah fikir di luar petikan. Tengok dalam petikan salin saja bahagian-bahagian yang merujuk kepada latar masyarakat tadi ya. Eh. Hmm. Okey, boleh beri lebih daripada dua fakta ataupun dua isi. Soalan dia minta dua latar kan, eh dua latar masyarakat. Tapi kamu boleh beri lebih. Eh cuma jika ada masa Eh uh -huh. jangan jangan kita teruja sebab kita dah lama buat persiapan ni kan. Banyak yang dalam minda kita, kita rasa nak beri semua. Ah ha, jangan eh sebab boleh beri lebih mungkin sekadar satu atau dua sahajalah. eh. Uh, sebagai kita punya uh, backup kita eh. Tapi itu pun kalau masa mencukupi. Kalau uh -huh. tak cukup masa jangan tambah eh. Okey. Macam mana cara kita nak jawab soalan ini eh? Okey. Okay. Uh, ini cikgu, nak, cikgu paparkan pada kamu jawapan yang uh, lemah ataupun jawapan yang kita mesti elakkan. Eh, Okey, Fikri, cuba kamu baca jawapan ini, Fikri. Okey, cikgu. Okay, sila. Lata masyarakat yang patuh pada perintah agama. Contohnya, Pak Yasuk tetap berzakat dan menziarahi saudara jauh dekat yang sakit demam dan mati relai. Seterusnya, lata masyarakat yang gigih Contohnya, Pak Yasuk gigi menjalankan pekerjaan ini sebagai pengukir patung wayang kulit dan tok dalang meskipun ditentang oleh menantunya Faiza. Okey. Fikri, pada pendapat kamu lah kenapa cikgu kata jawapannya jawapannya lemah eh? Uh, untuk isi pertama, uh -huh. uh, contoh yang diberi itu hanya terdiri daripada satu watak sahaja. Okey. Uh, manakala untuk isi kedua, latar masyarakat yang diberi tiada dalam petikan. Ah oh, tepat sekali Fikri. Ah inilah eh pelajar-pelajar yang dah buat persiapan yang rapi. Ah cikgu sangat yakin kamu boleh menjawab dengan cemerlang. Jawapan mm -hmm. uh, jawapan yang diberi oleh Fikri tadi sebenarnya dia menunjukkan Fikri tahu kenapa jawapan itu silap mm -hmm. dan dah tentulah Fikri tak akan tulis jawapan sebegini. Betul tak Fikri? Betul. Ah. Betul Okey, jadi ah cikgu nak Uh, tekankan lagi lah. Eh. Kenapa salah tadi? Kerana jawapan tadi hanya merujuk kepada satu watak sahaja. Okay? Dan latar masyarakat yang kedua pula tak ada dalam petikan. Sebab uh -huh. mungkin dia dah membaca uh, cerpen tersebut. Eh, dia tahu ada banyak latar masyarakat. Eh, Tapi malangnya latar masyarakat yang dipilih itu tiada dalam petikan. Uh -huh. Jadi jawapan begini pun tak dapat markah. Rugi kan? Uh -huh. uh -huh. Okey, cikgu nak tunjuk jawapan yang cemerlang pula. Eh? Salah jangan ikutlah. lah. Eh? Okay. Jawapan yang cemerlang. Okay, kami tengok. Eh? Latar masyarakat orang Islam. Eh? Latar masyarakat orang Islam. Contohnya, Tok Siak, Pak Lebai dan Imam Masjid di kampungnya itu pun tak pernah menghina kerja-kerja seni Pak Yasuk sebegitu rupa. Okey, latar masyarakat ini menunjukkan lebih daripada satu watak kerana apa? Disebut Tok Siak, Pak Lebai dan imam lebih daripada seorang. Okey, latar masyarakat orang kampung pun sama jugaklah. Orang kampung takkan seorang-seorang kan? Ha, eh, ah ha, biasanya orang kampung ni memang terdiri daripada uh, ramai eh. Uh -huh. Okey, jadi beginilah cara kita nak menjawab soalan latar masyarakat eh? Ingat, eh. panduan yang cikgu berikan itu eh boleh kita kamu semua jadikan sebagai uh, teknik... tekniklah eh untuk menulis jawapan yang tepat eh. Okey kita teruskan lagi pacutan kita hmm. eh untuk uh, genre drama pula eh genre hmm. drama. Okey, soalan ini so pernah keluar beberapa tahun yang lepas eh a uh, cara macam mana cara kita nak menjawab soalan ini eh. Okey, berikan dua unsur se sejarah beserta contoh yang terdapat dalam petikan drama ini. Okey, ini ialah petikan drama Mat Piah dan Mr Blackway eh. Hmm. Okey. Kamu kena baca petikan ini dengan teliti. Cikgu ulang lagi sekali. Baca dengan teliti. Okey, baris demi baris jangan tinggalkan. Eh, satu perkataan pun jangan tinggalkan. Okey, cikgu nak bagi panduan macam mana kita nak jawab soalan ini. Okey? Bila soalan tentang unsur sejarah, okey, jawapan kita mesti merujuk kepada okey, nama ataupun watak tokoh bersejarah. Dalam petikan ini kita cari ada tak nama-nama ataupun watak ataupun tokoh bersejarah. Okey. Kemudian masa bersejarah. Eh unsur sejarah, masa pula bersejarah. Maksudnya waktu itu, detik itu, tarikh itu merupakan tarikh yang menjadi sejarah dalam negara. Eh okey. Yang ketiga tempat pula bersejarah. Ya. Eh, okey. Dan yang ke terakhir ialah peristiwa bersejarah. Eh okey. Uh, siapa nak bantu cikgu untuk bagi jawapan. Okey, Emilia Bakis. Ah, ah. Ha. Amy. Okey, silakan Amy. Ah, uh, dua unsur sejarah yang terdapat dalam petikan ialah unsur sejarah nama bersejarah. Contohnya Sultan Abdullah Laik. Yang kedua, unsur sejarah tempat bersejarah. Contohnya Pulau Pinang, Kedah, Siam dan Burma. Okey hmm. bagus Amy itu jawapan yang tepat eh sebab dia dah merangkumi uh, nama uh, bersejarah nama tokoh tadi bersejarah hmm. okey lepas tu ada pula tempat bersejarah okey Jawapan yang cikgu beri sini kamu tengok dia ada lebih daripada dua. Dia minta dua saja kan tapi ada lebih daripada dua. Ini sebagai panduan sajalah hmm. eh. Tapi kalau kamu mempunyai masa eh boleh lagi nak tambah. Okey, tulislah semua yang kamu tahu. Tapi jangan melampau sangatlah. Eh kalau kamu tahu 10 janganlah tulis-tulis tulis ke semua 10-10 hmm. tu sebab nanti dia akan mengambil masa yang panjang, panjang. eh. Hmm. Okey. Eh kita kena pantas. Okey, ini cikgu nak sentuh sedikit untuk kertas dua eh, bukan kata dua sorry bahagian dua eh bahagian dua iaitu bahagian AC C. kita ada um, sebenarnya ada enam soalan soalan yang diberikan uh -huh. tapi pelajar hanya perlu menjawab tiga sahaja iaitu uh, untuk bahagian A kamu boleh pilih puisi tradisional atau prosa tradisional bahagian B pula puisi moden drama boleh pilih salah satu Bahagian C pula cerpen dan novel boleh pilih salah satu. Eh? Okey, ini diberikan sajak pada kamu. Eh, ada sajak untuk kamu baca seperti yang cikgu pesan tadi, baca. Walaupun mungkin kamu dah baca kan masa berbincang dengan guru dalam kelas, Dan masa buat ulang kaji, tapi di Dewan Perperiksaan, sila baca semula sajak ini. jangan tinggal juga, kena baca. Eh. Okey, soalan dia jelaskan bentuk puisi ini. Okey, lapan markah. Dia soalan esay, markah dia juga agak banyaklah, hmm. kan? Eh? Lapan eh? markah. Eh? Okey, Sebenarnya ada pelbagai cara untuk kita jawab soalan ini eh. cikgu percayalah guru-guru di sekolah masing-masing ada kaedah yang kamu gunakan eh. Okey, anak-anak kita ni pun ada juga ada dalam talian ni pun ada juga formula atau kaedah yang mereka gunakan. Nak kongsi tak dengan rakan-rakan lain? Okey, Puteri. Siapa? Saya tahu Puteri mesti nak kongsi oh, ah. Okay. Saya tahu. Okey Puteri, okay, Puteri sila kat apa Puteri. yang kamu gunakan. Formula yang saya gunakan untuk soalan bentuk ialah formula raja baik pergi sekolah rendah bestari. Okey. Wow. Macam mana tu? Uh, raja tu untuk akronim bagi rangkap. Okey. Baik itu akronim bagi baris. Okey. Pergi itu akronim bagi patah perkataan. Uh -huh. Sekolah itu merupakan akronim bagi suku kata. Okey. Uh -huh rendah pula merupakan akronim bagi rima akhir okey dan akhir sekali bestari merupakan akronim bagi bentuk sama adik iyanya bebas ataupun terikat ah okey hmm. bagus dengan cara mengingat macam ini mudah kan putri untuk kita menulis jawapan Betul tak betul? betul. Ah senang betul. untuk kita nak menulis jawapan kita sebab jawapan untuk bentuk tadi kita gunakanlah uh, kaedah ini iaitu raja baik pergi sekolah rendah bestari hari. tapi dalam hmm. peperiksaan nanti mungkin ambil masa kan nak tulis raja baik uh, pergi sekolah rendah bestari kita hmm. tulislah singkatan R untuk rangkap hmm. B untuk baris eh, dan seterusnya maka jawapan kita ini merang inilah yang kita perlu tulis jawapan hmm. tadi. Okey sebab putri tadi dah tulis uh, dah berikan formula ni. Apa kata putri teruskan dengan uh, jawapan kamu. Macam mana cara kita nak jawab soalan senarakan bentuk tadi? Silakan putri. Ah uh, putri jangan lupa ambil mic. Okey. Okey. Uh, contohnya puisi ini mempunyai rangkap. Contohnya puisi ini mempunyai lima rangkap. Okey. Selain itu uh, seterusnya jumlah baris rangkap ini tidak sama, contohnya satu hmm. hingga enam baris rangkap. Okey. Seterusnya jumlah perkataan baris sebaris tidak sama, contohnya satu hingga enam patah perkataan sebaris. Okey. Jumlah suku kata sebaris juga tidak sama, contohnya dua hingga tujuh belas suku kata okay. sebaris. Hmm. Rima akhir bagi setiap rangkap ini tidak sama. Contohnya, rima akhir rangkap 1 ialah A, A, B, B, C, C. Rangkap 2, A, A. Rangkap 2, A, B, B. Rangkap 3, A. Rangkap 3, A. Rangkap, manakala rangkap 4 pula, A, A, B, C, C, C. Dan rangkap 5, A, B. Akhir sekali ialah bentuk puisi ini berbentuk bebas. Contohnya, jumlah baris setiap rangka tidak sama. Ah okey setiap rangkap tidak sama. Hmm. Okey ini hmm. ialah cara kita nak menjawab soalan esei. Soalan esei mesti kita tulis dengan a uh, lebih panjanglah hmm. dan lebih lengkap. Eh hmm. okey. Uh, perkataan yang tak yang perlu kamu uh, ingat eh dalam menulis uh, apa jawapan bentuk puisi ini ialah antaranya okey. Kita kata jumlah perkataan sebaris tidak sama. Okay, hmm. kita mesti menggunakan istilah tidak sama. Eh? Aa, jangan gunakan bebas. Kalau kamu gunakan jumlah perkataan sebaris bebas, salah. Eh, Okey. Lepas tu jangan tinggalkan juga perkataan sebaris. Okey. jumlah baris setiap rang, uh, jumlah perkataan sebaris tidak sama. Contohnya satu hingga enam perkataan sebaris. Okey. perkataan sebaris itu mesti kamu tulis dalam jawapan kamu. Kalau kita tinggalkan perkataan sebaris, eh, perkataan tidak sama tadi ini, jawapan kita dah menjadi tidak tepat. Hmm. Kalau kamu mampu menulis uh, jawapan esei ini dalam bentuk begini, eh, cikgu percaya kamu memang boleh menjawab soalan uh, Kesusasteraan Melayu ini dengan sangat-sangat cemerlang. InsyaAllah skor A kita boleh dapat. Ha, ya? Okey, baik itu dia. Walaupun hanya sepatah saja iaitu sebaris tetapi hmm. membawa makna yang besar kan Cikgu? Ya betul, Kerana jangan dia tinggal. Makkah. Betul, hmm. jangan tinggal kata Cikgu kita. Okey Cikgu mungkin ada sedikit nasihat ataupun uh, sedikit uh, tips lah kepada murid-murid ataupun calon SPM yang akan mengambil kertas peperiksaan ini pada hari lusa. Silakan cikgu. Ah, okey, yang utama eh kita ada dua hari lagi eh. Mm -hmm. Cikgu rasa masih ada ruang, masih ada peluang lagi untuk kita mantapkan lagi uh, persediaan kita eh. Jangan rasa selesa. Okey, dua, dua, hari ini kita manfaatkanlah mm -hmm. sepenuhnya dengan membuat latih tubi yang berterusan eh. Baik, itu dia dari Cikgu Harina kita. Terima kasih banyak Cikgu Harina dari SMK Rawang kerana sudi berkongsi uh, teknik dan juga tips bagaimana untuk mendapatkan Plus, plus, plus bagi mata pelajaran ini. Terima kasih juga kepada calon-calon SPM kita dari SMK Rawang. Semoga kejayaan milik anda diberi ketenangan hati dan boleh mendapat keputusan yang cemerlang. Kepada mereka yang di rumah, ambillah segala teknik ini dan... Sama juga semoga dapat menjawab kertas peperiksaan dengan cemerlang dan juga diberi uh, keterangan hati juga kan cikgu? Betul. Baik, terima kasih kerana bersama dengan kami sehingga ke penghujungnya. Jangan lupa untuk saksikan Road to Success esok. Apa pula mata pelajarannya, siapa pula cikgunya. Jangan lupa hanya di Road to Success SPM 2020. Bye, Assalamualaikum. Bye. Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Endawati Ibu kepada Nur Fatiha binti Abu Bakar Pemilihan subjek elektif Kesusraan Melayu adalah pilihan anak saya Sebagai ibu Saya menyokong pilihan anak saya Subjek ini Boleh membantu pelajar Menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi Selepas SPM nanti Dengan bimbingan Dan latih tubi berterusan dari guru saya dapati anak saya semakin yakin untuk menjawab peperiksaan pada 18 Mas nanti. Saya berdoa semoga semua calon sasra akan mendapat keputusan yang cemerlang. Assalamualaikum. Saya ibu kepada Farah Najwa dari dalam sasra. Anak saya mengambil elektrik kesetaraan Melayu dan saya merasakan itu satu pilihan yang tepat berbanding dengan subjek yang lain kerana sasra maju lebih mudah Namun demikian, mereka tetap kena belajar bersungguh-sungguh. Lagi satu, dengan bimbingan dan latihan yang dijalankan oleh guru, insyaAllah mereka akan berjaya dengan cemerlang dalam SPM yang akan datang.